Duduk dulu eh. Kasih Abang Bosya. Alright, dulu eh. Hello, Bro Syah you. Banyak sini makanan dan pilihan. Memang ada senandung ada. Long after ada. Hijau tak otak. Cili crispy. Saya nak burger kuning. Kuning. Abang, saya nak burger kuning ni satu eh. Okey, ni satu dia eh. Layu. Ada order dah. Burger kuning tu. Pastikan burger tu besar. Kalau kecil, kita clash. Eh, bang. Kenapa ni, bang? Ada yang besar tak, bang? Dah ada order yang kecil, bang. Ni nak besar pula. Awak ambil sana yang besar pula, bang. Macam mana, bang, eh? Kalau tak, dia tak putus, bang. Nak yang besar, adik. Tak ada masalah tu, betul tak? Betul. Ah, nak yang besar. Tengok, Bro Syah buat magic. Macam mana nak dapat yang besar, ayo. Nya and Sons. Mata kaji. Semar ngiseng. Wow. Ah, nampak? Omang macam ngai. Besar tak? Settle masalah kau, dek. Ini nama burger gua jumbo cheesy. Kita bagi 50% discount sekarang. Tak apa. Biar saya hantar kat kau. Biar awet kau terbeliak matuk. Okey? Ah, ni lah. Burger besar yang awak order tadi. Ah, macam, besar tak? Wah, besarnya. Thank you, darling. You memang sangat cute. So stop loving so cute. You buat I hang you. Alright guys, dapatkan burger cheesy B jumbo 50% discount sekarang di Warung Bro Syah. Alamak Abang Bro Syah, nak tukar yang besar pun tak?